لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وقال تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وقال تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال تعالى الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين بدأ غريبا فسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء قيل وما الغرباء يا رسول الله قال الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي من بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Pengerusi Masjid Ar-Rahman dan seterusnya barisan guru-guru asatizah Alim ulama, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, sahabat-sahabat, saudara-saudara, adik-adik yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Marilah kita semua di tempat ini, di tempat yang sangat mulia ini, kita merafakkan kesyukuran yang tidak terhingga kehadrat Allah SWT. Kerana dengan kasih sayang dan rahmatnya dalam kehidupan kita yang sementara ini, Allah Ta'ala pilih hati kita. Allah pilih diri kita. Allah pilih hidup kita. Allah pilih keluarga kita. Allah pilih anak isteri kita. Allah pilih negara kita. Untuk Allah telah letakkan satu yang benda yang paling berharga yang ada dalam khazanah Allah SWT. Tidak lain tanda tidak bukan. Perkara yang paling mahal yang ada dalam khazanah Allah bukanlah pakaian, bukanlah makanan, bukanlah minuman, bukanlah kenderaan, bukanlah kediaman. Tapi benda yang paling mahal yang ada pada Allah, yang Allah bagi kepada kita, tidak lain dan tidak bukan adalah agamanya Allah SWT. Agama ni nikmat yang paling besar, benda yang paling Allah sayang. Ulama kata Allah lebih sayang agama daripada Allah sayang Nabi-Nabi. Bayangkan Allah sayang Rasulullah. Tak dapat kita bayangkan betapa Nabi ini Habibullah, kekasih Allah Ta'ala. Tetapi untuk agama yang begitu mahal ini pun, tadi kita dengar petang tadi Ustaz Khairul cerita macam mana susah payah yang ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kekasih Allah pun disusahkan kerana agama Allah Taala. Kerana agama ni benda yang paling mahal.
Nak dapat benda mahal ni semua kena orang susah payah. Tuan-tuan kerja dekat laut, tuan-tuan nelayan. Kita tahu benda paling mahal dalam dunia ni mutiara, Masya Allah. Nak dapat benda mahal, nak bentuk mutiara tu pun bertahun-tahun lamanya. Allah Ta'ala buat mutiara ni, tuan-tuan. Daripada ikut proses dia. Kalau ikut proses, lamalah. Kalau ikut kehendak Allah, kun fayakun, jadi. Sama macam agama ni, tuan-tuan. Kalau Allah nak, Allah boleh sebarkan agama ni tanpa gunakan sesiapa pun. Allah tak perlu kepada Nabi pun untuk sebarkan agama. Allah tak perlu kepada Rasul untuk sebarkan agama. Allah Subhanahu Wa Ta'ala beritahu, walau sya'allahu lahadannas jami'a. Kalau Allah nak, Allah boleh bagi hidayah kepada seluruh dunia. Tak ada seorang pun yang kafir dalam dunia. Tak ada seorang pun yang durhaka pada Allah. Allah boleh buat kita semua jadi macam malaikat. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, kalau kita jadi macam malaikat, tak ada syurga, tak ada neraka untuk kita. Allah Ta'ala bagi balasan kepada orang yang ambil agama dalam kehidupan dunia ni, Allah nak bayar dengan syurga. Syurga yang mana Allah telah beritahu, wa jannatin arduha samawati wal ard, syurga yang mana luasnya menyamai 7 petala langit dan 7 petala bumi. Bagi orang yang amalkan agama dalam kehidupan dunia ni, tuan-tuan. Dan agama ni datang bukan untuk susahkan manusia, bukan untuk hinakan manusia. Agama ni datang, tuan-tuan, untuk menjayakan manusia, membahagiakan manusia. Allah yang ciptakan manusia, Allah tahu keperluan kita yang paling besar sekali. Yang lebih penting daripada makan minum, yang lebih penting daripada nafas, yang lebih penting daripada duit, yang lebih penting mengatasi segala-galanya, hanyalah agama. Hanya agama boleh mengisi kekosongan dalam hati kita. Hanya agama yang boleh bagi kebahagiaan yang dicari-cari oleh seluruh dunia. Hari ini kita tengok orang putih datang ke sini, tuan-tuan. Mereka sanggup belanjakan macam-macam, belanjakan duit yang begitu banyak, semata-mata nak mencari satu benda yang dinamakan bahagia. Tetapi hari ini, untuk orang Islam, kata Maulana Yusuf Kandahlawi rahmatullah alaih, kebahagiaan orang Islam ni bukan di luar diri dia, dah ada dalam diri orang Islam itu. Kebahagiaan yang kita cari itu dah ada dalam kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang ada dalam hati kita. Yang menjadi masalah hari ini, kita orang Islam nak cari bahagia, macam mana orang bukan Islam cari bahagia? Orang bukan Islam, Masya Allah, cari berbagai-bagai jalan nak tenangkan hati, tapi mereka tak tenang. Kita tengok Masya Allah orang Jepun, walaupun negara paling canggih, kita kata orang Jepun ni paling tinggi adab dan akhlak, tapi kerana tidak ada agama, tidak ada ketenangan dalam hati mereka. 36,000, 35,000 orang Jepun bunuh diri tiap-tiap tahun. Kerana tidak ada agama, tidak ada ketenangan dalam hati. Allah janji, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingati Allah, menyebut tentang Allah, berkumpul kerana Allah, membesarkan Allah, mengajak manusia kepada Allah, korban nyawa kita, diri kita, harta kita untuk Allah, Allah bagi kita ketenangan. Hari ini dalam dunia, manusia yang paling bahagia adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak ada harta, tuan-tuan. Rumah Nabi kecil pada rumah kita lagi. Kan? Nabi kadang-kadang makan pun tak ada. Siti Aisyah radhiyallahu anha beritahu, walaqad ra'aitul hilal thummal hilal thummal hilal. Aku tengok anak bulan yang pertama muncul dalam hidup aku. Kemudian bulan yang kedua datang, muncul pula anak bulan yang kedua. Ma'uqida fi abiyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min nar. Tak dinyalakan api untuk memasakkan sesuatu makanan di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tuan-tuan, kita yakin dalam dunia tak ada siapa lebih bahagia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menikmati kehidupan ini. Dan kita pun hari-hari dalam sembahyang kita, apa yang kita minta? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bimbinglah kami, bukan tunjuk, bimbinglah kami, tarik tangan kami ke jalan yang lurus. Jalan siapa yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Bimbinglah kami, bawalah kami ke jalan orang yang engkau bagi nikmat. Walaupun mereka miskin tapi dalam nikmat, walaupun mereka lapar dalam nikmat, walaupun mereka kena halau mereka dalam nikmat, walaupun mereka kena maki dengan orang mereka dalam nikmat, walaupun badan mereka luka kena baling batu dengan orang, mereka sedang tenggelam dalam nikmat yang paling lazat sekali. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang dapat nikmat dalam agama ni siapa, tuan-tuan? Minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin.
jalan para nabi, jalan para siddiqin, jalan para syuhada, jalan orang-orang yang soleh. Inilah jalan yang kita nak lalui, jalan yang kita nak bawa seluruh umat datang kepada jalan ini. Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa taala sebelum ini dah guna berbagai-bagai makhluk untuk sebarkan agama dia. Ulama beritahu Allah taala dinamanya As-Samad. As-Samad maknanya dia sikit pun tak berhajat pada mana-mana makhluk dia. Tetapi seluruh makhluk ini, daripada sekecil-kecil makhluk sampai sebesar-besar makhluk, daripada seekor semut, seekor kuman, sampailah makhluk paling besar, malaikat yang memikul arasy Allah Subhanahu wa taala, malaikat Jibril alaihissalam yang besar. Nabi beritahu Jibril alaihissalam kalau dia menjelma dalam rupa yang sebenar, kaki dia di bumi, kepala dia mencecah langit yang pertama. Dia mempunyai 600 sayap. Kalau dikembangkan satu sayap tertutup antara timur dengan barat. Makhluk macam Jibril pun perlukan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tak perlukan Jibril. Allah tak perlukan Mikail, Israfil. Allah tak perlukan sesiapa pun untuk kembangkan agama dia. Allah Ta'ala boleh bagi kun fayakun. Allah Ta'ala kata tersebarlah agama, tersebarlah agama. Tetapi tuan-tuan, Allah Ta'ala nak bagi kemuliaan kepada kita. Allah nak bagi kemuliaan kepada orang mukmin. Allah nak bagi kemuliaan kepada nabi-nabi. Allah nak bagi kemuliaan kepada rasul-rasul. Allah nak bagi kemuliaan kepada para-para sahabat. Allah Ta'ala nak bagi kemuliaan kepada kita umat akhir zaman. Allah Ta'ala bukan sekadar bagi agama kepada kita, Allah bagi kerja agama sekali dengan kita, tuan-tuan. Agama ni bukan datang begitu saja. Agama datang bersama dengan kerja agama. Hari pertama Allah datangkan agama ke alam dunia, Allah telah hantar rasul untuk datang dan mengajar umat ini macam mana cara nak bawa agama dalam kehidupan. Sebab agama ni bukan-bukan dengan akal sendiri, bukan dengan logik, bukan dengan orang kata dengan kefahaman sendiri kita nak buat kerja agama ni, tuan-tuan. Kita kena buat kerja agama ikut minhajur rasul, ikut jalan para-para nabi macam mana Rasulullah SAW menjalankan kerja dakwah ni, tuan-tuan. Dan dalam menjalankan kerja dakwah ni, Allah bagi semangat kepada kita umat akhir zaman untuk kita ni, supaya kita berbangga buat kerja dakwah ni, bukan kita rasa hina. Allah kita, Allah beritahu wala tahinu wala tahzanu, jangan kamu rasa rendah, gundah gulana, jangan kamu rasa hina. Antumul a'laun, kamulah yang paling tinggi dalam dunia ni, kamu yang paling agung kedudukan kamu, kamulah yang paling tinggi darjat kamu dalam syurga nanti. In kuntum mu'minin, kalau kamu beriman pada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, Allah bagi agama ni kerana Allah nak tinggikan darjat kita, Allah nak muliakan kita. Kalau kita tak ada agama, tuan-tuan, tak ada beza kita dengan binatang-binatang, tak ada beza kita dengan binatang-binatang, bahkan lebih teruk daripada binatang. Binatang tak ada akal, kita ada akal. Maka Allah Ta'ala bagi benda yang paling mulia untuk manusia ni, amalkan agama. Dan badan manusia ni lah mesin untuk mengamalkan agama. Sebab itu ulama beritahu, setengah makhluk Allah Ta'ala jadikan dia sentiasa dalam keadaan tegak berdiri saja, qiyam saja, sampai hari kiamat. Pokok dia tak boleh rokok, tak boleh sujud. Allah Ta'ala kakukan badan dia, dia hanya boleh amalkan agama berdiri saja, tuan-tuan. Kambing lembu hanya boleh rokok saja, ada makhluk boleh sujud saja. Tetapi badan manusia ni adalah mesin untuk mengamalkan agama. Badan manusia ni adalah mesin untuk sebarkan agama, bukan melalui alat-alat ni untuk sebarkan agama. Kita tak pernah percaya bahawasanya Facebook, internet semua ni boleh sebarkan agama. Agama hanya akan tersebar dengan cara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah tunjuk kepada kita masa hari pertama dia datang ke dunia, agama tak wujud dalam kehidupan manusia. Bila agama tak ada, tuan-tuan, manusia jadi binatang. Allah Ta'ala sebut pada para sahabat, wadhkuru, ingatlah satu masa dahulu wahai sahabat-sahabat Muhammad, idh kuntum a'dan, masa kamu belum memeluk Islam, agama belum datang dalam diri kamu, kamu bermusuh-musuhan antara kamu. Ha? Fa'allafa baina qulubikum, dengan berkat agama ni aku satukan hati kamu semua. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, dengan nikmat agama ni kamu jadi bersaudara. Tak ada beza orang Arab dengan orang Ajam, tak ada beza orang lain dengan orang yang lain. Bukan mulia orang putih, bukan mulia orang hitam, bukan hina orang hitam,
bukan mulia orang kaya, bukan hina orang miskin, bukan mulia orang alim, bukan takut pada Allah saja yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata kuntum ala shafa hufratin minan nar. Sebelum agama datang dalam diri kamu, kamu sedang berada di tebing neraka jahanam. Sahabat Nabi kalau tak dihantar Rasul, waktu itu dah betul-betul di tebing. Kalau Allah telah tak hantar Rasulullah, maka tuan-tuan dah tentu sahabat akan terjerumus ke dalam api neraka. Tuan-tuan, Allah sayang kepada sahabat walaupun mereka syirik kepada Allah. Macam mana kita dengar Ustaz Khairul sebut tadi, walaupun pada pandangan manusia tak ada siapa nak pandang orang Arab waktu itu. Semua orang pandang Arab dengan pandangan hina. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tahu manusia ni hina sebelum datang agama dalam diri mereka. Tetapi bila datang agama, bila mereka korban untuk agama, mereka amalkan agama, mereka risau tentang agama, mereka dakwahkan agama, maka bermulalah zaman kemuliaan untuk manusia. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menjalankan dakwah, Nabi tak pandang hina pada sesiapa. Nabi tak pandang, tak pernah ada underestimate. Nabi tak pernah kata orang ni berkebolehan, orang ni tak berkebolehan, orang ni layak buat dakwah, orang ni tak layak buat dakwah. Kenapa pula kita nak beza-bezakan, sedangkan Allah dah pilih umat Nabi. Allah dah kata kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kamu semua ni umat yang terbaik yang Allah lahirkan untuk dakwah seluruh manusia seluruh alam sampai hari kiamat. Allah yang pilih kita, bukan manusia pilih kita. Nak buat kerja dakwah sebab itu tak ada borang. Kami nak join keluar jemaah ni ustaz, kena isi borang ke, kena masuk ahli ke, kena bayar berapa bulan-bulan yurannya? Tak ada tuan-tuan, sebab yang pilih tuan-tuan untuk buat kerja dakwah ni bukan saya, bukan mana-mana ulama, bukan Rasulullah yang pilih. 50 ribu tahun sebelum Allah ciptakan alam dunia, Allah telah pilih kita semua untuk jadi da'i Allah Ta'ala. Dan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, Maulana Tariq Jamil diberitahu masa dia menjelaskan ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ni tuan-tuan, seakan-akan Allah bagi sepenuh kepercayaan kepada umat Rasulullah, kamu mampu melaksanakan kerja dakwah ni. Lebih-lebih lagi selepas wafatnya Rasulullah, sahabat Nabi buat kerja dakwah dengan Nabi. Itu tak terlalu pelik tuan-tuan. Tak terlalu pelik kalau sahabat Nabi buat kerja dakwah dengan Nabi. Sebab apa? Sahabat Nabi hari-hari tengok, mendengar tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi tengok Rasulullah menderita tuan-tuan. Nabi ni bila datang ke alam dunia, Allah campakkan kasih sayang yang mendalam kepada umat, sehingga Nabi, dalam hati Nabi, tak ada siapa yang lebih Nabi kasih lebih daripada umat dia tuan-tuan. Nak buat kerja dakwah ni kena ada satu perasaan sayang kepada umat Rasulullah. Macam mana Nabi sayang pada umat dia? Nabi tak nak umat dia menderita. Nabi tak nak umat dia gagal. Sebab apa? Nabi SAW bersungguh-sungguh. Nabi pernah beritahu dalam sepotong hadis, wallahi demi Allah wahai umat aku, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku ni Allah bagi kepada aku ni ilmu yang kamu tak tahu. Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi ni bermula dengan risau tuan-tuan. Ulama kata kerja dakwah ni bermula dengan risau dan runsing. Siapa yang ada risau tentang umat, tengok orang tak sembahyang dia sedih, tengok masjid kosong dia sedih, tengok umat Islam jauh daripada agama dia sedih, dia menangis, dia berdoa, dia tak tahu nak buat apa. Nabi masa mula-mula sebelum dilantik jadi Rasul, Allah Ta'ala beritahu, wawajadaka dhallan fahada, aku dapati engkau dalam kebuntuan. Nabi orang bijak tapi tak tahu macam mana cara nak sebarkan agama, macam mana cara nak selamatkan orang Arab jahiliah, tak tahu. Tetapi Allah bagi jalan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ajar kepada Nabi SAW macam mana cara nak didik para-para sahabat, nak tarik para-para sahabat, macam mana nak dakwah para-para sahabat. Allah ajar Nabi. Mula-mula Nabi cuma risau hal dunia je. Risau kenapa dia orang berzina, kenapa dia orang berbunuh-bunuh, kenapa dia orang sembah patung. Kerisauan Nabi sebelum jadi Rasul setakat itu saja. Tetapi selepas jadi Nabi, Allah telah nampakkan gambaran azab kubur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mati tak sempurna iman dan amal. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tunjuk, demi Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma raaitu manzaran qatun illa wal qabru afzau minhu. Seumur hidup aku tak pernah aku tengok satu pemandangan yang lebih menakutkan aku daripada pemandangan yang ada dalam kubur. Waktu itu tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sanggup tengok umat dia kena azab dalam kubur. Nabi tak nak dengar kita menderita dalam kubur. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, di saat ini
aku sedang mendengar rautan, jeraungan, jeritan orang yang sedang disiksa dalam kubur, yang mana seandainya kamu dengar, kamu dengar jeritan itu, tak ada kerja kamu boleh buat. Nabi kata kalau Allah tunjuk pandangan yang ada dalam kubur kepada umat aku, tak ada siapa berani mengusung jenazah ke tanah perkuburan. Itulah yang akan kita hadapi kalau kita tak buat kerja agama. Kalau kita tak bawa agama berjumpa dengan Allah, kita akan menderita selama-lamanya, tuan-tuan, dalam kubur. Allah panjangkan lagi pada hari Isra' wal Mi'raj. Allah tunjuk syurga dan neraka kepada Nabi. Allah tunjukkan gambaran di padang mahsyar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sanggup tengok umat dia seorang pun, jangan ada umat aku diazab oleh Allah. Jangan ada seorang pun umat aku menderita. Wallahi demi Allah, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu benda yang kamu tak tahu. Wa asma'u ma la tasma'un. Hari-hari aku dengar suara yang kamu tak pernah dengar. Kita tak pernah dengar suara neraka, tuan-tuan. Nabi dengar suara neraka, tuan-tuan. Nabi dengar jeritan orang dalam kubur. Nabi dengar suara-suara yang kita tak pernah dengar, tuan-tuan. Wa ara ma la tarawun. Aku telah tengok benda yang kamu tak pernah tengok. Wallahi demi Allah, wahai umat aku, lau ta'lamu nama a'lamu, kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu, la dhahiktum qalilan, kamu akan sedikit ketawa dalam kehidupan dunia ini, wala bakaitum kathiran, kamu akan banyak menangis terhadap diri kamu, menangis terhadap anak isteri kamu, menangis terhadap masyarakat kamu, menangis terhadap nasib umat ini. Ya Allah, ramainya umat sedang jauh daripada agama Allah. Kalau mereka mati tanpa agama, mereka mati tanpa iman, mereka mati tanpa kalimah la ilaha illallah, mereka akan kekal dalam neraka untuk selama-lamanya. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, Nabi kata wallahi lau ta'lamuna ma a'lamu, kalaulah kamu tahu apa yang aku tahu sekarang ini, kamu akan sedikit ketawa, kamu akan banyak menangis, kamu tak akan lagi bersama dengan isteri kamu, kamu akan lari ke dalam hutan memohon perlindungan kepada Allah. Allahumma ajirni minan nar, ya Allah selamatkan kami daripada api neraka, ya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, kesedihan inilah yang dialami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap hari sahabat Nabi tengok Nabi menangis, tuan-tuan. Duduk seorang-seorang menangis, tuan-tuan. Nabi tidur pun dalam keadaan menangis. Risau tentang umat. Nabi kata, aku dengan umat aku seumpama satu orang yang menyalakan api di musim yang sejuk, masya Allah, nak memanaskan badan. Tapi kerana umat ni macam serangga, tuan-tuan, kita bodoh, kita jahil, kita ingat dalam maksiat tu ada keseronokan. Tinggal solat sedap, tuan-tuan. Tak puasa sedap, tak datang ke masjid sedap, tak baca Quran sedap, buat maksiat semua kita rasa sedap. Tapi hakikat sebenarnya, kita sedang macam mana serangga yang sedang terjun ke dalam api, tuan-tuan. Serangga ni dia tak tahu benda, dia bodoh. Dia keluar daripada sarang, dia nampak api, dia terjun. Nabi SAW beritahu, aku berseorangan diri yang mempertahankan kamu. Begitu banyak serangga terjun dalam api, aku seorang tepis kamu. Jangan terjun dalam api. Nabi pujuk tiap-tiap orang di kalangan sahabat, pegang tangan mereka, merayu mereka, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai umat aku, tolong ucap kalimah la ilaha illallah. Dengan kalimah ini kamu selamat daripada azab Allah. Kamu dapat masuk syurga. Nabi kata, tetapi umat tak faham perasaan Nabi. Umat tak kenal siapa Nabi. Umat tak tahu kasih sayang Nabi. Nabi kata, umat tepis tangan Nabi, mereka terjun ke dalam api neraka Allah. Ini yang menyebabkan Nabi tak tidur malam-malam, tuan-tuan. Tiap-tiap malam, Nabi tahu kalau Nabi tak bergerak, Nabi tak keluar, Nabi tak buat dakwah, tuan-tuan, umat akan terjun ke dalam api neraka. Tetapi Nabi SAW dalam menjalankan dakwah, Nabi SAW tak mampu, walaupun Nabi ni orang hebat, tuan-tuan. Kerja dakwah ni kerja ijtima'i, kerja beramai-ramai. Hari ini kita akhir zaman kata ini kerja mufti, ini kerja qadi. Ini masalah semua ni yang sekarang sedang sibuk-sibuk orang bising-bising dalam surat khabar, tuan-tuan. Ini salah qadi, salah mufti, salah ustaz, salah tuan guru tak buat kerja. Tuan-tuan yang mulia, zaman Nabi, sahabat Nabi tak pernah kata kerja dakwah ni kerja Rasulullah SAW saja. Ini kerja kami. Sahabat Nabi bila tengok Nabi ni berkesedihan, sahabat Nabi usaha macam mana nak hiburkan hati Nabi. Dan ulama kata Nabi tak pernah terhibur dengan satu perkara melainkan bila dia tengok umat dia selamat daripada api neraka Allah Ta'ala. Bila satu orang ucap kalimah La ilaha illallah, berseri wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tengok orang tu mengucap kalimah syahadah, Nabi kata, satu orang di kalangan umat aku telah pun terselamat daripada api neraka. Hari ini tuan-tuan, kita gembira terhadap benda yang Nabi tak gembira. Kita gembira bila dapat kereta baru.
Gembira dapat, masya Allah, rumah baru. Gembira pakai baju baru. Nabi SAW tak pernah gembira dengan perkara itu. Hanya kalau kita nak hiburkan hati Nabi, kita kena bawa seramai mungkin umat Nabi masuk Islam, tuan-tuan. Bawa seluruh dunia ni mengucap kalimah la ilaha illallah. Hanya itu akan meringankan penderitaan Nabi, kesedihan Nabi. Dan Nabi paling sedih bila tengok satu orang mati tanpa kalimah la ilaha illallah. Berarti kekalah dia dalam neraka untuk selama-lamanya. Sebab itulah tuan-tuan dan rahmati oleh Allah sekalian. Allah yang maha kuasa, tuan-tuan. Kalau Allah nak, Allah boleh panjangkan umur Nabi sampai hari kiamat. Tak perlu Allah susahkan kita untuk buat kerja dakwah ni, tuan-tuan. Allah boleh bagi kekuatan pada Nabi. Nabi dipanjangkan umur sampai hari kiamat. Macam mana iblis, Allah panjangkan umur dia sampai hari kiamat. Allah boleh buat. Apa hikmah Allah Ta'ala pendekkan umur Nabi 63 tahun. Bahkan sebelum Nabi wafat, Nabi dah transfer kerja dakwah ni kepada para sahabat. Nabi telah bangun beritahu pada sahabat, mayyawini man yansuruni hatta uballigha risalat rabbi wa admanu lahul jannah. Siapa di kalangan tuan-tuan nak bangun, nak bagi perlindungan pada saya, nak nusrah saya, bantu saya untuk jalankan kerja dakwah ni supaya saya dapat sebarkan risalah Allah ke seluruh dunia, kepada seluruh umat sampai hari kiamat. Siapa buat kerja ni, admanu lahul jannah, aku jamin syurga kepada mereka. Tuan-tuan, di hadapan Nabi telah bangun dua golongan, tuan-tuan, Muhajirin dan Ansar. Orang Muhajirin bangun depan Nabi, wahai Rasulullah, untuk hiburkan hati tuan, kami sanggup tinggalkan anak dan isteri kami di Mekah. Untuk hiburkan hati tuan, untuk tunaikan kehendak tuan, kami tinggalkan pekerjaan kami, kedai kami, ladang kami, kami tinggalkan negara kami, berhijrah ke kota Madinah bersama dengan tuan. Maka tuan-tuan, untuk golongan ini, tuan-tuan, Allah janji, janji yang besar kepada sahabat yang bantu agama Allah. Allah SWT beritahu pada sahabat, ya ayyuhallazina amanu intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wahai orang beriman, kalau kamu bantu agama Allah, Allah bantu kamu dalam segala urusan kehidupan kamu. Tapi Allah kata in yansurkumullah, kalau Allah tak tolong kamu, kalau kamu tak bantu agama Allah, Allah tak tolong kamu. Kalau Allah tak tolong kamu, faman dhalladhi yansurkum min ba'dih, siapakah selain daripada Allah yang boleh tolong kamu? Agama Allah tak perlukan kita, tuan-tuan. Allah pernah sebarkan agama dengan gunakan, tuan-tuan, burung hud-hud, tuan-tuan. Burung belatuk zaman Nabi Sulaiman pernah jadi sebab Islamnya puteri Balkis. Allah pernah gunakan burung belatuk, tuan-tuan. Allah pernah gunakan anjing Ashabul Kahfi untuk selamatkan agama dia, tuan-tuan. Untuk bantu agama Allah, Allah pernah guna burung ababil, tuan-tuan. Allah tak perlukan kita, tapi kebetulan Allah dah lantik kita sebagai umat Nabi, umat yang terbaik, yang hari ini di mulut kita, kita mengaku kita sayang Nabi, kita kasih pada Nabi, di mulut kita penuh dengan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bagus. Kita kena teruskan amalan selawat, teruskan cinta Nabi, teruskan amal sunnah Nabi. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian, benda yang lebih besar daripada itu, tuan-tuan, tanda kita sayang pada Nabi, kita kena sambung perjuangan dakwah Nabi, tuan-tuan, selepas Nabi meninggal dunia. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, masa Nabi hidup, tuan-tuan, Nabi telah korban segala-galanya untuk agama ini, tuan-tuan. Siapa yang korban, siapa yang telah korban banyak ke atas satu benda, dialah yang paling sayang kepada benda itu, tuan-tuan. Kalau kita korban banyak atas kereta, kita akan sayang kereta kita. Kalau anak kita calarkan kereta kita, kita akan katuk. Ada orang pernah berlaku di Malaysia, tuan-tuan, anak dia calarkan kereta dia dengan paku, tuan-tuan. Dia ambil tangan anak dia, dia ketuk sampai hancur, tuan-tuan. Sebab apa? Ayah nak dapatkan kereta ni bukan senang, engkau calarkan, masya Allah. Begitulah keadaannya agama pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi Nabi ni, agama ni segala-galanya. Untuk agama ni aku pernah kena hina. Kerana agama ni aku pernah diusir daripada kampung halaman. Kerana agama ni anak perempuan Nabi kena cerai, tuan-tuan, Ummi Kalsum dengan Siti Ruqayyah. Ditolak oleh anak Abu Lahab. Koyakkan baju Nabi kerana agama ni, tuan-tuan. Kerana agama ni dua cucu Nabi telah korban, tuan-tuan. Kerana agama ni dua batang gigi Nabi telah patah, tuan-tuan. Nabi telah bagi segala-galanya untuk agama, tuan-tuan. Maka selepas Nabi, sebelum Nabi wafat, Allah Ta'ala bagi dua perkara, tuan-tuan, pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, tuan-tuan, Allah telah tunjukkan satu hari nanti agama yang Nabi perjuangkan ini akan mula terkeluar daripada diri umat Islam. Nabi tengok depan mata dia, tuan-tuan,
satu-satu agama terkeluar dan ditinggalkan, ditinggalkan. Sampai satu tahap Nabi SAW beritahu, sayati ala nasi zamanun, akan datang satu zaman kepada umat aku, la yabqa minal islami illa ismuh, Islam tak akan tinggal apa-apa lagi melainkan namanya saja. Nama je Muhammad, Abdullah, Ibrahim, tapi kehidupan dia dah jauh sama sekali daripada agama Allah, jauh daripada sunnah Rasulullah. Wala yabqa minal quran illa rasmuh, Al-Quran tak tinggal apa-apa melainkan tulisan saja tuan-tuan. Yang ketiga tuan-tuan, Nabi SAW beritahu masajidhum amirah, di akhir zaman nanti masjid mereka cantik sangat, kata Nabi SAW, indah sangat masjid di akhir zaman, Masya Allah kapeknya, ekornya tuan-tuan. Tetapi Nabi beritahu paling malang, wahya kharabun minal huda, kosong daripada hidayah daripada Allah SWT. Ini yang menyebabkan Nabi sedih. Dan Nabi beritahu, inna dina bada ghariban, agama ni bermula dalam keadaan dagang, dalam keadaan asing. Mula-mula tak ada siapa kenal Islam. Aku berkorban sampai seluruh dunia kenal Islam. Seluruh dunia menghormati orang Islam. Seluruh dunia takut dengan orang Islam. Seluruh dunia menerima agama Islam. Tetapi kata Nabi SAW, fasaya'udu kama bada, pelan-pelan agama Islam akan menjadi asing kembali macam mana mula-mula dulu. Maka di sana itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fatuba lil ghuraba, berbahagialah, beruntunglah, bertuahlah orang yang dipandang asing oleh masyarakat. Siapakah orang asing itu? Alladzina yuslihuna ma afsada an-nas min sunnati min ba'di, golongan yang cuba korban sedaya upaya dia, korban harta diri, masa dia, tenaga dia, fikir risau dia untuk memperbaiki kembali sunnah-sunnah Nabi, agama-agama yang telah dirosakkan oleh manusia ini, kita cuba kembali. Elokkan tuan-tuan, Nabi kata berbahagialah orang ini, Masya Allah. Bahkan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita apa penyebab umat ini jatuh daripada agama, apa sebab umat akhir zaman jauh daripada agama, apa sebab agama ini terkeluar daripada diri umat akhir zaman. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu pada sahabat, apa akan jadi satu hari nanti bila mana umat Islam tidak lagi menjalankan kerja amar bil ma'ruf dan nahi 'anil munkar. Kita dah mula berat mulut nak ajak orang buat baik. Dah rasa kaki kita ni berat. Dalam WhatsApp hari tu ada orang tulis apa? Langkah yang paling berat, langkah menuju ke masjid. Dia kata, Masya Allah, langkah yang paling berat ni menuju ke masjid. Tapi saya tambah lagi tuan-tuan, yang lebih berat daripada langkah ke masjid adalah melangkahkan kaki untuk bawa orang datang ke masjid. Langkah-langkah itu lagi berat tuan-tuan. Allah. Ha? Nak langkah ke masjid ni ringan dah bagi kita, tapi nak mengajak orang yang tak datang ke masjid, datang ke masjid, langkah-langkah itu lagi berat. Melainkan hanya orang yang Allah telah bagi taufik untuk buat kerja ni tuan-tuan, tanpa pertolongan daripada Allah kita tak dapat buat. Dan nak buat kerja dakwah ni syaratnya tuan-tuan kena ada sayang agama macam mana Nabi sayang agama, kena sayang agama macam mana sahabat Nabi sayang agama. Sahabat Nabi ni bila tengok Nabi begitu risau tentang agama, sahabat Nabi telah bangun di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nahnu sahmum min siamillah, kami ni anak-anak panah Allah Taala, Tuhan luncurkan kami ke mana saja untuk menjalankan kerja dakwah, kami akan korbankan segala-galanya semata-mata untuk hiburkan hati Tuhan. Sahabat Nabi tuan-tuan, kalau kita hari ini, kalau orang tanya nak mati di mana paling seronok, kita semua kata nak mati di Madinah tuan-tuan, nak mati di Raudhah macam sahabat kita tuan-tuan. Ha, Badrul Munir, Allah pilih dia tuan-tuan mati dengan husnul khatimah, mati di Madinah, mati dalam Masjid Nabawi, mati depan makam Rasulullah, mati dalam bulan Ramadan, 10 hari bulan Ramadan, hari Jumaat, malam Lailatul Qadar. Itu mati yang terbaik pada pandangan kita Allah. Tetapi tuan-tuan, bagi para-para sahabat, mereka mengatakan, di mana pun kami mati kami tak kisah, asalkan kami mati dalam agama Islam, dalam menyebarkan agama Allah Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, sahabat Nabi mereka orang Arab, tapi kubur mereka tak ada di Mekah dan Madinah tuan-tuan. Kubur mereka di Istanbul. Kubur mereka tuan-tuan, Masya Allah, atas gunung di Cyprus tuan-tuan. Ummu Haram radhiyallahu anha, orang perempuan, kubur dia di Cyprus tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, Sayyidina Abu Ubaidah Al-Jarrah, yang Nabi SAW sebut dia Aminu Hazil Ummah, orang paling amanah dalam umat ini adalah Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah. Kami pergi dekat Jordan tuan-tuan, kubur dia di Jordan tuan-tuan, Masya Allah. Hari ini kita tuan-tuan mengaku umat Nabi, tapi kita takut nak mati di luar negara tuan-tuan.
dalam menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kita takut menghadapi kematian, takut nak keluar jalan Allah, takut nak korban untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Allah dah janji kepada sahabat yang keluar jalan Allah. Alladzina amanu, orang yang beriman, wahajaru, berhijrah meninggalkan kampung halaman mereka, wajahadu fi sabilillah, mereka berkorban di jalan Allah, bi amwalihim wa anfusihim, bawa harta sendiri, bawa diri sendiri, bawa masa sendiri, bekalan sendiri, tuan-tuan keluar ke jalan Allah. Allah janjikan a'zamu darajatan indallah, di hari kiamat Allah bagi darjat yang paling agung dalam syurga Allah taala, darjah yang paling tinggi di bawah makam para-para nabi, tuan-tuan. Manja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma, siapa yang datang kematian saat dia sedang menuntut ilmu agama Allah. Liyuhya bil Islam, untuk sebarkan Islam di seluruh dunia, itu untuk hidupkan Islam di Albania, di Brazil, di Argentina, di Colombia, nak hidupkan agama di seluruh dunia, tuan-tuan, di China, di Afrika, di Jepun, di Korea, tuan-tuan nak hidupkan agama di seluruh alam, tuan-tuan. Bila dia mati, tuan-tuan, fa bainahu wa bainan nabiyina darajatun wahidah, beza syurga dia dengan syurga nabi cuma satu darjat saja, tuan-tuan. Hari ini semua kita nak, tuan-tuan, nak benda yang tinggi, nak benda yang besar, tapi yang tak ada di kalangan kita adalah korban, tuan-tuan. Kita takut nak korban. Cerita 40 hari 4 bulan ni kalau depan para sahabat, tuan-tuan, dia kata buat malu je lah kau ni cerita 40 hari 4 bulan kan, tak pernah ada zaman kami ni orang keluar 40 hari. Tak pernah ada zaman kami ada orang keluar. Kami punya keluar, sekali keluar, selagi mana negara tu tak masuk Islam sepenuhnya, kami tak balik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, pernah datang dalam sejarah Sayyidina Farrukh rahmatullah alaih, satu orang tabi'in, tuan-tuan, masya Allah, dia keluar ke jalan Allah 27 tahun, tuan-tuan. Hari ini kita duduk dengar cerita apa, Lailatul Qadar. Kenapa dapat Lailatul Qadar, kita tak tahu sababun nuzul dia. Sababun nuzul Lailatul Qadar itu bila Nabi ceritakan kepada sahabat, ada di kalangan orang sebelum kita, Nabi Syam'un, dia pernah keluar jalan Allah 1000 bulan. Maknanya sekeluar jalan Allah dia 83 tahun 4 bulan untuk sebarkan Islam, untuk ajak orang beriman dengan Allah. 83 tahun 4 bulan tak balik ke rumah, tuan-tuan. Kita dengar Nabi tu okey keluar 83 tahun 4 bulan. Yang kita ni keluar 4 bulan tak betul pula. Kan? Ha, ini ajaran mana pula ni, tuan-tuan? 4 bulan keluar, 40 hari keluar, 3 hari keluar. Ini ulama bagi ni kerana kita ni lemah iman kita, tuan-tuan. Bila Sayyidina Farrukh rahmatullah alaih balik, tuan-tuan, dia balik ke Madinah selepas 27 tahun. Dia pun tengok lepas sembahyang subuh satu orang alim sedang mengajar hadis dekat masjid. Dalam hati kecil dia berkata, "Ya Allah, alangkah baiknya kalau budak ini anak aku. Sebab masa aku tinggalkan isteri aku dulu, isteri aku sedang mengandung. Untuk aku sebarkan agama Allah Subhanahu wa taala, aku tak tahu isteri aku, anak aku hidup ataupun mati." Sama macam Nabi Ibrahim tinggalkan Ismail dengan Hajar di Mekah, tuan-tuan. Tinggal bukan tengah orang, tinggal tengah hutan. Tak ada air, tak ada manusia, tuan-tuan. Tapi inilah korban mereka untuk agama Allah taala. Habis Sayyidina Rabi'ah mengajar, tuan-tuan, hadis, tuan-tuan. Maka Farrukh tadi ikut budak muda tadi berkenalan, adik dia pada mana, anak siapa. Dia kata, "Ayah saya dah meninggal masa saya kecil dulu, saya anak yatim, masya Allah. Sembang pakcik kagum dengan kamu, pakcik suka tengok dengar kamu baca hadis tadi. Tapi kami pakcik ingat kamu adalah anak pakcik, sebab pakcik masa dulu pakcik pernah berangkat di jalan Allah masa isteri pakcik sedang mengandung, masya Allah." Tuan-tuan, dia berkenalan, bersembang sampai depan rumah pakcik tadi, tuan-tuan. Pakcik kata, "Tak apalah, izinkan pakcik masuk rumah." Maka anak dia kata, "Saya pun nak masuk rumah yang sama juga." Dia kata, "Inilah, ini rumah saya, bukan rumah pakcik. Pakcik jangan pandai-pandai, mak saya janda. Apa sebab pakcik nak masuk rumah saya?" Tuan-tuan rahmati oleh Allah, tiba-tiba datang suara ibu daripada dalam, "Wahai Rabi'ah, itulah bapak kamu yang dulunya keluar jalan Allah 27 tahun yang dulu. Sampai hari ini mak pun sendiri ingat bapak kamu dah mati." Sahabat Nabi keluar tak hantar berita macam kita. Kita hari ini sampai di Colombia, hari ini dah sampai ada berita kat Malaysia, WhatsApp, "Abang selamat, alhamdulillah." Sahabat Nabi mana ada macam tu, tuan-tuan? Tak ada macam kita. Cepat je berita hantar, tuan-tuan. Kerja dakwah tak jalan lagi, berita dah sampai dah ke mana-mana. Tuan-tuan yang mulia, sahabat Nabi, dia punya laporan dia, satu negara masuk Islam baru balik, tuan-tuan. Kita hari ini, tuan-tuan, masya Allah, keluar jalan Allah. Kadang-kadang kita keluar ke Albania, sahabat saya pergi ke Albania, tuan-tuan.
Baru orang sana tengah syok-syok dengan jemaah ni tuan-tuan. 4 bulan dah nak balik tuan-tuan. Orang sana menangis, tolong jangan balik. Kami baru nak belajar Fatihah. Kami baru nak belajar kalimah dengan tuan. Orang Albania tuan-tuan, mereka hidup macam orang muka Islam. Minum arak, makan babi. Tak reti sebut kalimah syahadah. Tak semayang Jumaat, tak semayang 5 waktu tuan-tuan. Mereka jadi sejahil-jahil manusia. Dulu zaman dulu, ulama-ulama hebat, Imam Bukhari, Imam Tirmizi, Imam Nasai, Imam Ibnu Majah, semua lahir di kalangan keturunan diorang. Tetapi tuan-tuan, bila kerja agama tak dijalankan sungguh-sungguh, umat tak nak korban untuk agama tuan-tuan, akan lahir daripada keturunan muwahidin, orang yang mentauhidkan Allah, akan lahir golongan mulhidin, orang yang durhaka pada Allah, yang tak mengaku Allah sebagai Tuhan. Tuan-tuan yang mulia, ini bukan benda cerita reka-reka tuan-tuan. Ini kenyataan. Tuan-tuan tak percaya, pergilah ke Albania. Tak percaya, pergilah ke Bosnia. Pergilah ke Croatia tuan-tuan. Pergilah ke negara-negara Balkan tuan-tuan. Tengok apa nasib orang di Bosnia tuan-tuan. Bukan kita salahkan mereka, ini salah saya dan tuan-tuan. Maulana Ilyas rahmatullah alaih, setiap masalah dalam umat ni tak salahkan siapa. Bukan ustaz ni yang salah, bukan mufti ni yang salah. Salah ni salah saya. Sebab saya yang tak nak korban. Saya tak sanggup untuk tinggalkan isteri saya, anak saya. Saya tak sanggup tinggalkan kampung saya. Saya tak berani nak tinggalkan pekerjaan saya, walaupun saya nampak agama sedang menjunam, agama sedang jatuh. Sedangkan Masya Allah, Imam Maulana Said Abdul Hasan Ali An-Nadwi dia cerita, "Madza khasiral 'alam bin hitatil muslimin?" Apa ruginya dunia kalau orang Islam ni merosot, orang Islam ni jatuh? Kita tengah jatuh sekarang ni tuan-tuan. Apa ruginya dunia? Sepatutnya kita yang bawa orang bukan Islam masuk Islam. Sepatutnya kita yang jadi asbah hidayat. Kita yang pimpin tangan orang bukan Islam, kenalkan mereka kepada Allah. Hari ini kita sendiri tak kenal Allah Taala. Kita sendiri tak kenal Rasulullah. Kita sendiri tak kenal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya remaja-remaja Islam bukan terlibat dengan gejala-gejala yang tak baik. Sekarang ni sepatutnya kaki mereka di jalan Allah. Macam mana pemuda-pemuda zaman sahabat Nabi? Nabi beritahu dalam menjalankan dakwah, "Nusirtu bis syabab," yang paling ramai bantu kerja aku ni adalah pemuda-pemuda zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Budak-budak muda ni sanggup bagi dada mereka untuk tembus anak panah. Jangan Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Jangan agama Islam ni jatuh. Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu dalam peperangan Uhud, dia pegang panji-panji Islam tuan-tuan. Seorang yang anak orang kaya tuan-tuan, anak orang yang kaya raya. Masa dulu dia pernah pakai minyak wangi harga 200 dirham, baju yang mahal. Masuk Islam, mak dia halau dia daripada rumah, tanggalkan pakaian dia, bagi selai selendang saja, tutup aurat dia tuan-tuan. Daripada saat itu dia mewakafkan diri dia untuk Rasulullah SAW. Nabi bagi dia faham agama. Nabi hantar dia buat kerja dakwah di Madinah tuan-tuan. Sebelum Nabi sampai di Madinah, habis orang Madinah masuk Islam di tangan Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Hari ini tanya kita budak-budak muda tuan-tuan, banyak mana kita orang Islam, orang kafir masuk Islam dengan tangan kita? Berapa banyak orang kafir masuk Islam di tangan kita? Apa fikir kita tuan-tuan? Nabi letak harapan pada kita, aku dah mati, aku letakkan amanah ni pada umat. Umat ni lah yang kena selamatkan orang bukan Islam daripada agama, daripada kekufuran, daripada azab neraka Allah SWT. Hari ini kita berubah tuan-tuan, kita jadikan orang kafir ni sebagai orang yang kita benci tuan-tuan. Kita berubah pula. Patutnya kita kesian dekat diorang. Kita yang sayang pada diorang. Kita yang kucup dari diorang. Kita yang basuh muka diorang. Kita yang tarik diorang ke rumah Allah Ta'ala. Kita jamu mereka makan dalam masjid kita. Kita layan mereka baik-baik sampai hati mereka terpikat dengan Islam. Hari ini tuan-tuan, kita jadikan orang bukan Islam sebagai musuh kita. Kita bergaduh dengan mereka. Kita berperang dengan mereka tuan-tuan. Sedangkan kalimah yang mahal ini kita tak sampaikan kepada mereka. Pernah satu masa tuan-tuan, saudara kita sekandar jadi syura di Jepun tuan-tuan, saudara Ibrahim Okubo tuan-tuan, dia datang istimak di Pulau Pinang tuan-tuan satu hari dulu. Maka dia datang, dia kata, "Tuan-tuan yang mulia, saya nak beritahu kepada tuan-tuan, mak ayah saya adalah sebaik-baik manusia, orang paling baik. Tetapi hari ini mereka kekal dalam neraka untuk selama-lamanya. Mereka tak sempat mengucap kalimah syahadah. Tetapi demi Allah, di padang mahsyar saya akan tuntut daripada tuan-tuan orang Malaysia." Sebab apa? Orang Jepun hantar semua benda kepada orang Malaysia. Hantar kipas angin, hantar aircon, hantar kereta Toyota, hantar kereta Honda. Kami tak kenal tuan-tuan. Kami hantar segala benda yang kami ada sebab kami rasa ini yang terbaik kami boleh bagi pada tuan-tuan. Sedangkan tuan-tuan ada kalimah La ilaha illallah, yang kerana kalimah tadi boleh menyebabkan ibu bapa kami selamat daripada api neraka. Tetapi tuan-tuan kejam.
Tuan-tuan pentingkan diri tuan-tuan sendiri. Tuan-tuan nak Islam tu untuk keluarga tuan-tuan saja, untuk masyarakat tuan-tuan saja. Tuan-tuan tak kejam, tuan-tuan zalim. Tak sebarkan agama ni ke seluruh alam. Demi Allah, di hari kiamat nanti kami akan tuntut di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, di dunia orang kafir dah tuntut daripada kita. Bayangkan di hari kiamat nanti tuan-tuan, berapa ramai orang kafir seluruh dunia, dia akan tuntut kita orang Islam. Hari ni orang Islam kaya raya tuan-tuan, tak tahu di mana nak habiskan duit. Orang Islam ambil duit dia, salut kapal terbang dengan emas tuan-tuan. Ah, ini kekayaan saya. Tunjuk pada seluruh dunia, aku orang paling kaya, billionaire dalam dunia. Kita kaya sangat, kita beli kapal layar tuan-tuan, kapal besar. Kita kaya sangat, kita beli stadium Emirates. Kita beli stadium Etihad tuan-tuan. Kita beli kelab bola. Kita bangga dengan kelab bola tuan-tuan. Tapi hari ini umat sedang jauh daripada agama. Seluruh dunia orang Islam sedang murtad daripada agama tuan-tuan. Apa yang kita nak buat? Nak bangga apa tuan-tuan? Nak bangga apa dengan kita punya kehebatan kita, KLCC, KL Tower tuan-tuan? Sedangkan hari ini umat seluruh dunia jauh daripada agama Allah Ta'ala. Tuan-tuan tak payah pergi jauh-jauh. Pergi perkampungan orang asli tuan-tuan di Malaysia. Pergi perkampungan orang kita Islam kita di Sabah tuan-tuan, di Sarawak tuan-tuan, tengok betapa jauhnya mereka daripada agama. Kita orang Malaysia tuan-tuan kena soal di hari kiamat, kena tanya di hadapan Allah Ta'ala di padang mahsyar, apa yang kamu buat untuk aku? Kita akan jumpa Rasulullah SAW, kita nak bagi laporan apa depan Nabi? Apa yang kamu buat untuk agama aku wahai umat aku? Aku ni patah gigi kerana nak selamatkan kamu. Aku ni habis badan aku luka-luka nak selamatkan kamu. Selepas aku mati, aku tinggalkan amanah ni kepada kamu, untuk kamu sambungkan amanah ini sampai bayi yang terakhir yang akan lahir sebelum kiamat pun akan beriman dengan Allah Ta'ala. Ini Nabi SAW letakkan harapan. Sebab itu ada ulama beritahu, semua Nabi-Nabi tuan-tuan yang menjalankan dakwah di dunia, kerja dakwah mereka dah ada doa penutupnya dekat dunia ni tuan-tuan. Semua Nabi-Nabi dah tutup dakwah mereka dengan doa. Selagi tak ada dakwah, selagi itu tak ada doa tuan-tuan. Hari ini kita doa dulu. Ya Allah, hancurkanlah Yahudi Zionis, ya Allah. Hancurkanlah Bashar Assad, ya Allah. Hancurkanlah orang-orang Burma. Hancurkanlah orang ini. Hancurkanlah orang ini. Hancurkanlah orang ini tuan-tuan. Sedangkan doa ni tak akan laku selagi dakwah tak dijalankan. Nabi-Nabi ni selepas berdakwah lama baru laku doa dia. Itu pun bukan senang Allah nak hancurkan orang kafir tuan-tuan. Nabi Musa AS berdakwah pada Fir'aun berapa lama? Dengan penuh kesabaran. Akhirnya Nabi Musa tengok Fir'aun dah memang tak ada hidayat. Dia pun doa pada Allah. Rabbana innaka ataita Fir'aun wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati dunia. Ya Allah, engkau telah bagi Fir'aun banyak kelebihan. Rabbana liyudhillu an sabilik. Untuk engkau sesatkan dia, rosakkan dia, wahai Allah. Rabbana tumis ala amwalihim wasdud ala qulubihim. Hancurkanlah wajah dia ya Allah, dan letakkan apa, tutupkanlah pintu hati dia ya Allah. Hancurkanlah dia ya Allah. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Dia tak akan beriman lagi. Padahal sebelum itu Allah nak azab Fir'aun. Allah SWT nak buat keputusan atas Fir'aun. 9 peluang Allah dah bagi pada Fir'aun. 9 peluang. Datang peluang Fir'aun bertaubat balik, Allah Ta'ala turut buang azab. Datang lagi, buat lagi, Allah bagi 9 peluang pada Fir'aun. 9 kali peluang Allah bagi. Selepas 9 peluang Allah bagi, dia tetap tak nak beriman juga, degil juga. Nabi Musa AS doa pada Allah. Bila doa pada Allah, Allah kata qala qad ujibat da'watukuma. Allah dah terima doa kamu berdua wahai Musa dan Harun, tapi satu lagi perintah pada aku, fastaqimah, teruskan dakwah. Dakwah tetap jalan lagi walaupun doa dah makbul. Esok lusa Fir'aun dah nak mati, tapi tetap kena bagi dakwah lagi. Bukan hari ni, okeylah tak apalah, kita dah pakai Facebook, dah selesai dah dakwah kita. Patut daripada pandai sendirilah cari agama. Tuan-tuan yang mulia, kita tak buat apa-apa lagi. Kita dah buat hukuman dah pada mereka tuan-tuan. Tuan-tuan yang mulia, Allah SWT lepas kata doa makbul tadi, ulama kata Allah tangguhkan azab pada Fir'aun 40 tahun lepas tu tuan-tuan. 40 tahun barulah Allah Ta'ala tenggelamkan Fir'aun dalam laut merah tuan-tuan. Dalam itu tuan-tuan. Hari ini kita tuan-tuan, dakwah tak buat, ajak tidak, kena marah dengan orang kafir pun kerana Islam pun tak pernah, kena ludah di muka pun tak pernah, tak pernah apa-apa susah pun kerana agama ni. Tiba-tiba bila ada masalah sikit, ya Allah, hancurkanlah ini ya Allah, hancurkanlah ini ya Allah, binasakanlah ini ya Allah. Laku tak doa kita tuan-tuan? Nabi SAW beritahu, satu hari Nabi masuk dalam rumah dia.
dalam keadaan muka yang sangat serius. Siti Aisyah kata ini mesti ada benda tak kena pada Nabi. Tiba-tiba Nabi cepat-cepat keluar naik atas mimbar. Nabi pesan pada sahabat, ya ayuhan nas, wahai manusia, dengar sini baik-baik. Muru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar. Ajak orang buat baik, cegah kemungkaran. Qabla an tad'uni fala ujiba lakum. Allah Ta'ala beritahu, sebelum tiba satu masa kamu berdoa kepada aku, doa kamu tak diperkenankan oleh Allah Ta'ala. Wa tastansuruni fala ansurakum. Kamu minta tolong pada Allah, Allahumma ansuril Islam wal muslimin, Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Aku tak tolong kamu walaupun kamu berdoa banyak pada aku. Sebab apa? Allah SWT beritahu, aku tak akan membantu kamu hatta tarji'u ila dinikum, selagi kamu tak balik mengambil berat tentang urusan agama kamu. Hari ini tak ada orang peduli tentang agama, tuan-tuan. Agama kita ni tak ada siapa nak ambil tahu. Berapa banyak orang yang datang ke masjid, tak ada siapa yang tahu. Berapa banyak yang pandai baca Quran, tak ada siapa yang tahu. Berapa ramai yang tak tahu solat, berapa ramai yang tak tahu kalimah la ilaha illallah, berapa ramai lagi yang belum beriman pada Allah. Islam tengah jatuh ke tengah naik ni sekarang ni, tuan-tuan. Tak ada siapa nak ambil tahu. Tapi perkembangan ekonomi semua orang tahu. Sekarang ni duit Malaysia sekarang ni berbanding dolar berapa-berapa, berbanding euro berapa-berapa, berbanding pound berapa-berapa, semua tahu. Semua tahu nilai dunia, tuan-tuan. Agama tengah jatuh, tuan-tuan. Di sisi Allah, kalau agama Allah jatuh, orang Islam tak ada nilai, tuan-tuan. Mulianya orang Islam ni kerana agama. Sebab itu masa ulama beritahu, masa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, bila Nabi Sayyidina Abu Bakar wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu itu tuan-tuan agama Islam dah mula jatuh, tuan-tuan. Masa itu tiga perkara yang besar berlaku dalam Islam, tiga fitnah berlaku. Yang pertama, dah ada orang murtad, tuan-tuan. Ramai dah murtad. Bila Nabi meninggal je ramai orang murtad. Sepatutnya kalau kita fikir logik tak? Mereka dah dididik oleh Rasulullah, Nabi ada, sahabat Nabi ada, ada dah orang murtad, tuan-tuan. Zaman kita ni lagi teruklah. Yang kedua, dah ada orang tak nak bayar zakat. Yang ketiga, dah ada golongan mengaku sebagai Nabi. Al-Mutanabbi dah ramai zahir. Mengaku jadi Nabi, mengaku jadi Nabi, mengaku jadi Nabi. Masa itu, tuan-tuan, sahabat Nabi ni ada dua golongan. Satu fikir kita kena jaga orang Islam. Sebab masa ni, tentera Rom tengah nak serang Madinah. Mereka sangka orang Islam ni hanya dapat pertolongan kerana Nabi masih ada dengan mereka. Bila Nabi dah mati, berarti pertolongan Allah dah tak ada dengan orang Islam. Sekaranglah masanya kita hapuskan orang Islam. Tuan-tuan yang mulia, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang hebat buat pada ketika itu pun, dia fikir lebih baik kita bertahan di Madinah, kita jaga semua ni, Masjid Nabawi, kita jaga isteri Nabi ni, isteri Nabi ni semua amanah pada kita, kita berkubur di Madinah. Tapi waktu itu, tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sahabat Nabi ni lepas wafatnya Nabi, ada tiga golongan. Satu golongan tak dapat terima kenyataan yang Nabi ni telah pergi, tuan-tuan. Kalau Nabi pergi, siapa lagi nak bangunkan Islam ni? Siapa lagi nak pimpin kita? Sayyidina Umar antara orang yang tak boleh terima pemergian Nabi. Naik atas mimbar, siapa yang mengatakan Rasulullah telah mati, aku pancung kepala dia. Aku tak sanggup mendengar perkataan Rasulullah telah wafat. Sahabat Nabi tak sanggup nak dengar perkara itu, tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu naik atas mimbar, bagi satu ayat yang mana bila baca ayat ni, semua sahabat tercengang, seakan-akan hari ini baru turun ayat ni pada kami. Allah SWT beritahu, wama Muhammadun illa rasul. Tiadalah Muhammad melainkan satu orang rasul. Qad khalat min qablihi rasul. Sebelum dia pun dah banyak rasul datang. Afa immata, apakah selepas Nabi Muhammad wafat, au qutila, ataupun diterbunuh dalam medan perang, in qalabtum ala aqabikum, kamu sahabat Nabi dah berhenti buat kerja dakwah. Allah SWT beritahu, waman yanqalib ala aqibaih, siapa yang berpaling tadah ke belakang, tak nak lagi, sebelum ini korban untuk agama, sebelum ni sibuk dengan takaza-takaza agama, lepas Nabi wafat dia berhenti buat kerja dakwah, tuan-tuan. Allah kata, falan yadurrallaha syai'a, dia sikit pun tak merugikan Allah. Tapi Allah beritahu, wasaya jazillahu syakirin, siapa yang sambung kerja Nabi, itulah orang yang bersyukur pada Allah, maka Allah akan balas mereka dengan sebesar-besar ganjaran. Waktu itu sahabat Nabi terkejut, macam ayat ni baru turun pada hari ini. Walaupun dulu dah dengar ayat ni, tapi kami tak percaya Nabi Muhammad akan meninggal dunia. Waktu itu, tuan-tuan, bila Sayyidina Abu Bakar tengok agama sedang jatuh, dia beritahu di hadapan semua sahabat-sahabat, ayan qusuddin wa ana ayun, apakah mungkin agama ni jatuh di saat Abu Bakar sedang hidup, orang yang duduk dengan Nabi dalam gua sur,
berkorban dengan Nabi, sama-sama susah payah dengan Nabi, kena ketik dengan ular dalam gusur, aku tak akan biarkan agama ini jatuh. Demi Allah, siapa yang zaman Nabi bayar zakat dengan tali dan unta, hari ini tak bayar zakat, aku akan perangi mereka. Infiru Jaisha Usama. Maka waktu itu tuan-tuan, apa pendekatan Abu Bakar nak hilangkan fitnah-fitnah ni tuan-tuan? Satu je cara, kata Maulana Umar Palampuri, di akhir zaman kita tengok banyak fitnah-fitnah ni, macam-macam benda sampai kita pening. Nak selesaikan mana satu butang dia tuan-tuan? Butang dia hanya satu, keluarkan jemaah sebanyak mungkin ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu je jalan dia tuan-tuan. Fitnah banyak ni tuan-tuan sekarang dalam negara kita. Sampai pening tuan-tuan. Baca surat khabar hari-hari makin pening. Tengok YouTube makin pening. Tengok Facebook makin pening. Nak buat macam mana sekarang ni? Dulu kita ingat bila dah tukar jadi makin elok. Ha, tuan-tuan fikir sendirilah. Tengah pening. Makin tukar makin macam-macam. Jadi sekarang ni Allah Taala beritahu, sebab kamu nak selesaikan masalah agama ikut akal masing-masing, tak nak guna sunnah Rasulullah, ha, tanggung sendiri. Tapi kalau nak selesaikan masalah agama ikut sunnah Rasulullah, kembali kepada sirah Nabi, kembali kepada sahabat. Sayyidina Abu Bakar hantar jemaah Usamah bin Zaid. Waktu itu tuan-tuan, yang menyebabkan fitnah berlaku sebab jemaah Usamah bin Zaid tertangguh. Jemaah ni patut keluar dah ni, tapi kerana Nabi wafat, panggil semula balik, uruskan jenazah Rasulullah dulu, selesaikan dulu masalah orang Islam, tengok keadaan sesuai tak sesuai. Kalau bahaya, kita tahan jemaah Usamah bin Zaid. Rupanya semua orang Islam ingat kita tahankan jemaah ini. Hanya Abu Bakar beritahu, keluarkan jemaah Usamah bin Zaid. Masa nak hantar jemaah Usamah bin Zaid tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar sendiri, orang yang paling alim di kalangan sahabat, orang paling senior dalam usaha agama ni tuan-tuan, dia tarik tali unta Usamah bin Zaid. Usamah budak muda tuan-tuan, anak kepada anak angkat Nabi SAW. Ayah dia Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi. Usamah ni tuan-tuan macam cucu angkat Rasulullah SAW. Budak muda. Zaman dulu yang buka negara-negara ni semua budak umur 17 tahun, 18 tahun. Usamah bin Zaid masa tu 17 tahun tuan-tuan. Muhammad Al-Fatih lebih kurang itu juga umurnya. Muhammad bin Qasim As-Saqafi umur 18 tahun buka India tuan-tuan. Semua sahabat-sahabat Nabi bawa kerja agama ni pada usia 17 tahun, 18 tahun. Kita hari ni umur 40 tahun, kita bawa jemaah mana tuan-tuan? Umur 50 tahun, 60 tahun, kita bawa jemaah mana tuan-tuan? Tak ada jemaah kita. Sahabat Nabi bawa jemaah. Abu Bakar tarik tali unta nak muliakan jemaah yang nak keluar ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai Usamah malu, wahai Amirul Mukminin, la tarkabanna al-aula anzilana. Sama ada tuan naik unta tuan, unta dia ada sebelah dia tak naik, ataupun saya turun daripada unta saya sekitar jalan sama-sama, macam mana? Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan, "Wahai Amir, wahai Usamah, kamu tetap di atas kuda unta kamu. Aku tetap berjalan kaki. Aku mengiringi keberangkatan kamu kerana aku nak ambil berkat. Jemaah yang nak keluar jalan Allah ni, aku hantar kamu sampai ke sempadan Madinah. Aku dengar Nabi SAW beritahu, orang yang keluar ke jalan Allah, setiap langkah yang dilangkai, Allah ampun 700 dosa dia, Allah angkat 700 darjat dia, Allah bagi 700 pahala kepada dia setiap langkah yang dilangkahi di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, Usamah bin Zaid telah bergerak tuan-tuan, keluar jemaah. Orang kafir hantar spy, tengok sekarang ni Nabi dah meninggal dunia, adakah orang Islam terkesan dengan perkara ini? Tapi dia tengok, Masya Allah, spy datang sini, tengok ada jemaah kat sini, pusing-pusing-pusing sana, tengok ada jemaah. Jemaah yang sama je, tapi dia bergerak banyak tempat. Dan jemaah hijau lah, 40 hari. Sekejap ada kat Surada, sekejap ada kat sana, sekejap ada ke sini. Orang kafir tengok, Masya Allah, kita ingat kau Islam tak ramai, rupanya ramai tentera Islam. Jadi akhirnya kata tentera Rom, kita balik. Maka tentera Rom yang nak serang Madinah tak jadi serang. Orang yang mengaku Nabi pun Musailamatul Kazab telah dibunuh tuan-tuan. Siapa yang bunuh dia tuan-tuan? Adalah Sayyidina Wahsy bin Harbin tuan-tuan. Orang yang pernah menyakitkan hati Nabi SAW. Dia bunuh bapa saudara Nabi. Tapi selepas Nabi wafat, ditunaikan harapan Nabi. Dia bunuh Abu, orang yang mengaku sebagai Rasul akhir zaman tuan-tuan. Masya Allah. Inilah sahabat Nabi SAW. Orang mengaku jadi Nabi pun dibunuh. Orang tak nak bayar zakat pun dah selesai. Fitnah, pintu fitnah telah tertutup tuan-tuan. Maka hari ini tuan-tuan, di akhir zaman, kenapa hari ini kita tengok Maulana Ilyas rahmatullahi alaih, ada satu orang tuan guru tanya pada dia, Maulana, kenapa kami ni pelik, kami tengok Maulana ni asyik seorang keluar, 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 keluar. Kan? Engkau ni seorang keluar 3 hari, 40 hari, 4 bulan, setahun ni apa hal? Engkau nak apa sebenarnya? Maulana Ilyas rahmatullahi alaih beritahu, demi Allah, aku bukan nak kemasyhuran,
bukan nak pujian, bukan nak sanjungan daripada manusia, bukan. Aku hanya nak lihat satu perkara saja. Demi Allah, aku rindu nak tengok depan mata aku sebelum aku mati, suasana agama yang wujud di Madinah Munawwarah zaman Nabi SAW, suasana itu ada zaman sekarang. Ada di kampung, seluruh kampung orang Islam. Ada di seluruh dunia, tuan-tuan. Semua kampung orang Islam hidup suasana agama 100% macam zaman Rasulullah SAW. Zaman itu zaman terindah, tuan-tuan. Zaman khairul qurun, zaman yang paling baik, tuan-tuan. Masa itu, tuan-tuan, semua orang Islam ni amalkan agama. Masjid penuh, tuan-tuan. Tak ada orang sembahyang di rumah masa itu, tuan-tuan. Hebat suasana agama. Orang Islam zaman itu, tuan-tuan, bila orang kafir dengar nama orang Islam, menggigil, tuan-tuan. Sebulan lagi nak berperang dengan orang Islam, dah gugup, dah gelisah, dah cirit-birit, tuan-tuan, orang muka Islam. Begitu gerun dengan orang Islam, sebab masa itu, tuan-tuan, orang Islam didahulukan agama daripada benda-benda yang lain. Tapi akhir zaman, orang kafir tak takut dengan kita, tuan-tuan. Bukan kita nak perang, tapi cerita Nabi SAW beritahu, "Idza azamat ummati dunia," bila umat aku lebih mengagungkan dunia daripada agama, daripada akhirat, kerja dunia lagi penting. Bila sebut nak keluar jemaah, saya banyak kerja. Kerja tu lagi besar. Agama besar ke kerja besar, tuan-tuan? Agama lagi besar. Kerja kita ni boleh tangguh, agama tak boleh tangguh. Agama tangguh, mati orang tanpa iman, kita yang tanggungjawab, tuan-tuan. Kerja boleh tangguh, kerja boleh kita tolak kiri kanan, tuan-tuan. Agama tak boleh tolak. Agama ni, kalau kita tak bawa ni 300 orang malam ni, agak-agak, tuan-tuan, apa jadi? Tapi bila kita bawa, tuan-tuan, sekurang-kurangnya kita dah tarik tangan sahabat-sahabat kita. Kita dah bagi kepahaman agama. Balik esok ditarik pula orang lain. Tarik pula orang lain. Tarik pula orang lain, tuan-tuan. Kan? Kalau kita tak faham, kita duk kata apa? Nanti kalau dekat syurga, ustaz tak nampak saya dekat pintu syurga, ustaz tolonglah cari saya. Sekarang saya bukan nak tarik masa tu. Saya nak tarik dekat dunia ni, nak tarik tangan, tuan-tuan. Nak tarik tangan sahabat-sahabat ni dekat dunia. Esok dalam akhirat, kita sendiri pun tak tahu boleh tarik orang ke tidak. Kita tarik sekarang ni. Sekarang ni kita tarik tangan umat. Pimpin tangan umat, tuan-tuan. Tarik mereka ke jalan Allah. Bawa mereka ke masjid. Bawa mereka ke jalan Allah Ta'ala. Tuan-tuan dan rahmati oleh Allah sekalian, bila sahabat keluarkan jemaah, Allah hapuskan pintu-pintu fitnah, tuan-tuan. Hari ini kenapa, tuan-tuan, fitnah berlaku? Maulana Ilyas rahmatullahi alaihi beritahu, aku suruh hantar jemaah ni, yang pertama untuk hilangkan fitnah-fitnah yang berlaku dalam umat, yang kedua aku nak tengok suasana agama yang hidup zaman Nabi hidup kembali. Sebab itu disuruh kita keluar, tuan-tuan. Yang suruh keluar ni Allah dulu yang suruh kita keluar. Allah beritahu, "Infiru khifafan," berangkatlah kamu ke jalan Allah masa ringan, wa thiqalan, masa rasa berat, "wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah," berkorbanlah dengan harta dan diri kamu di jalan Allah. "Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun," itu lebih baik kalau kamu tahu. Masya-Allah. Allah kata pada sahabat, "Illa tanfiru yu'azzibukum 'azaban alima," kalau kamu tak nak keluar, aku azab kamu dengan azab yang pedih. "Wa yastabdil qauman ghairakum," kami boleh ganti orang lain untuk buat kerja dakwah yang lebih baik daripada kamu. Kalau kamu tak nak keluar, tak ada masalah, kami boleh ganti orang lain. Ini Allah beritahu pada siapa? Pada para sahabat. Kita hari ini tak ada masalah, bagilah orang lain dulu. Olehlah dulu. Olehlah dulu. Kan? Ini bukan cerita orang tak pernah keluar. Orang dah biasa keluar pun, hari so, bagilah orang lain dulu peluang. Bagilah orang lain dulu peluang. Saya ada lagi masa. Kita bimbang, tuan-tuan, malaikat maut datang kita rumah kita malam ni. InsyaAllah Ta'ala tak ada, kita nak berangkat jalan Allah. Jadi cerita ni dah banyak, tuan-tuan. Cerita tentang keluar jemaah ni. Jadi yang penting, insyaAllah, takaza kita sekarang ni, menanti di hadapan kita ni, sebuah ijtimak yang besar akan diadakan di seluruh Malaysia. Sebenarnya harapan daripada ulama kita pada orang Malaysia ni sangat besar. Dan saya percaya inilah harapan Rasulullah kepada kita. Allah bagi orang Malaysia ni 5 kelebihan yang tak ada pada orang lain. 5 kelebihan. Kalau kita gunakan 5 kelebihan ini untuk agama, Allah angkat orang Malaysia, tuan-tuan. Allah angkat, bukan kita nak bertasuk, tapi ini kelebihan yang Allah bagi. Yang pertama, tuan-tuan, Allah bagi pasport Malaysia ni laku ke seluruh dunia. Pasport kita ni, orang lain hebat macam mana pun, banyak negara tak boleh masuk. Kita ni semua boleh masuk. Israel pun kami dah masuk bulan 3 baru ni, tuan-tuan. Dah masuk Israel, dah tengok dah Masjid Al-Aqsa, dah tengok Masjid Nabi Uzair, dah tengok Masjid Nabi Ibrahim, ziarah kubur Nabi Yunus AS, dah pergi semua tengok dah, tuan-tuan. Maknanya orang Malaysia ni Allah dah bagi kelebihan, pasport kita laku di seluruh dunia. Ada orang dia ambil kegunaan tu, dia melancung. Tak apalah, kita tak marah nak melancung. Tapi lebih baik melancung, kata Nabi, "Siyahatu ummati al-jihadu fi sabilillah,"
pelancongan bagi umat aku adalah berkorban di jalan Allah Ta'ala. Yang kedua tuan-tuan, Allah bagi kita ni orang Malaysia ni kelapangan dari segi ekonomi. Kita rasa kita miskin-miskin, tapi orang Pakistan lagi miskin. Tapi miskin-miskin Pakistan lagi ramai dia yang duduk kat umrah daripada kita orang Malaysia. Kan? Orang Pakistan kalau pergi tiap-tiap waktu, orang Pakistan paling ramai di Mekah walaupun dia miskin. Bukan masalah bukan miskin dan kaya, tapi kita gunakanlah kekayaan kita ni untuk memajukan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga tuan-tuan, orang Malaysia ni sopan santun. Orang suka tengok akhlak kita ni, senyuman kita. Sebab tu pelancong suka datang Pulau Pentian. Orang Melayu ni dah ada sifat da'i dah. Sifat dakwah. Sifat dakwah ni apa? Peramah. Orang tak ada pun, hello, how do you do? Kan? Ha, kita dah tegur dia. Dia pun pelik ni. Lain macam salam pula. Orang putih mana ada salam-salam. Kita pula salam dia pula. Peluk dia pula. Ha, lagi dia menggelabah tuan-tuan. Tapi gunakan itu untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang seterusnya tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala bagi kelebihan pada orang Malaysia ni. Oh, lima pula. Lupalah tuan-tuan. Tapi nak cerita lima kelebihan Allah bagi pada orang Malaysia. Ha, jadi kita gunakan kelebihan ni untuk kerja dakwah tuan-tuan. Jadi insya-Allah ramai ni kalau belajar. Ha? Orang luar datang kat sini. Ha, kelebihan dia tuan-tuan, Allah himpunkan seluruh orang luar datang ke Malaysia. Ha, orang daripada Indonesia datang ke Malaysia, Bangladesh datang ke Malaysia, semua nak tumpang cari makan tempat kita, dan ulama-ulama daripada seluruh dunia pun datang paling banyak ke Malaysia tuan-tuan. Ini petanda yang Allah Taala nak bangkitkan orang Malaysia ni untuk agama Allah. Dan siapa Allah Taala akan bangkit untuk kerja dakwah ni? Orang yang memajukan diri dia tuan-tuan. Mana saat kata siapa yang kedepankan diri dia, insya-Allah Allah akan guna dia untuk agama. Allah bukan tengok dia ni hebat tak hebat. Siapa yang nak kepada agama, Allah Taala majukan. Jadi insya-Allah Taala, kesimpulan dia tuan-tuan, bulan sebelah ni kita akan ada ijtimak di Terengganu bulan 10. Tapi di KL yang besar-besaran kita akan buat di Mai Serdang tuan-tuan, 3 4 5 6 akhir bulan 11 itu kita akan berkumpul ramai-ramai dan akan dihantar jemaah ke seluruh dunia. Sekarang pun jemaah Malaysia sedang bergerak di Amerika saja, berbelah-belah jemaah sedang ada di Amerika tuan-tuan. Bapa saya sekarang di Morocco, akan pergi ke Belgium. Baru ni jemaah daripada Jerantut pergi ke Republic Czech. Ha, orang kampung je pergi Republic Czech tuan-tuan. Kita dengar orang pergi ke seluruh dunia, yang aku ni bila lagi nak pergi? Ha, cepat-cepat ambil lesen pergi IPB, lepas tu kita boleh pergi seluruh dunia. Mudah-mudahan sebelum kita mati ada dalam buku catatan kita, alhamdulillah dapat islamkan 20 orang, masya-Allah. 20 orang masuk Islam. Saudara Dery Sulaiman kita tuan-tuan, dia masuk dalam perkampungan di Papua, 3000 orang asli sana masuk Islam di tangan dia tuan-tuan. Ha, dah macam mana tuan-tuan? Yang kita ni nak bangga apa? Engkau berapa orang masuk Islam di tangan kau? Sekarang ni tuan-tuan insya-Allah sebelum mati ini saham kita. Kita cari orang sebanyak mungkin. Sahabat-sahabat kita yang Islam ni pun kita bawa juga. Yang bukan Islam kita bawa untuk agama. Kita didik betul-betul. Saham dia tuan-tuan daripada hari pertama dia masuk Islam sampai dia mati, semua ibadat dia Allah masukkan dalam buku catatan amal kita. Sebab itu ulama beritahu seluruh buku catatan manusia ni tertutup melainkan buku catatan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sebab Sayyidina Abu Bakar dia orang pertama yang menjalankan dakwah di kalangan umat ini. Dia ajak orang masuk Islam. Sampai hari kiamat semua ibadat kita malam ini dalam masjid ini masuk dalam buku akaun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, akaun Abu Bakar, Sayyidina Umar, Uthman, Ali, masuk dalam akaun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu orang paling kaya orang yang buat kerja dakwah ni tuan-tuan. Jadi insya-Allah tuan-tuan, siapa yang sedia, terutama sekali dengar dulu. Orang Pulau Perhentian. Kita nak keluarkan satu jemaah 40 hari daripada Pulau Perhentian. Katanya nak 10 orang, orang tempatan, masya-Allah. Ha, daripada Isyamak ni. Boleh insya-Allah. 40 hari. Boleh bangun dulu insya-Allah. Ha, kita nak bentuk jemaah insya-Allah. Jojo. Insya-Allah. Jojo, masya-Allah. Jojo tekong insya-Allah. Tekong. Tekong. Ha. Orang tempatan dulu. Orang tempatan dulu. Kita nak 10 orang dia kata. Orang insya-Allah. Ha, yang ada kita insya-Allah. Besok. Lagi insya-Allah. Besok lagi insya-Allah. Jumpa tempatan. Sini punya. Kau berlari ke. Ah, aku mana? Lagi tuan, insya-Allah. Siapa lagi? Lagi tuan, tempatan insya-Allah cash. Hak nama yang ada sini dah. Ha, Mazli, Din Apik, Jojo, Abeso, Pak Ngah Hashim, Haji Wahab, Haji Mejah, Tekong, Mustaqim, Mansur dengan Yunus. Ok,
kita azam 10 orang akan keluar 40 hari daripada Pulau Pentian, insya-Allah bulan 10 ni insya-Allah. Di istimak di Kubah Mujuk. Tuan-tuan, malam ni semua doa nangis-nangis. Ayanda malam ni insya-Allah doa insya-Allah. Allah kabul insya-Allah. Ha, malam ni sekejap lagi lepas sembahyang. Ha? Abang ya 4 bulan. Abang ya 4 bulan. Jadi tuan-tuan semua malam ni doa insya-Allah. Kemudian hari lepas pada tu tuan-tuan pula balik ni, siapa yang nak keluar 40 hari insya-Allah. Insya-Allah 40 hari. 40 hari 4 bulan insya-Allah. 40 hari tu. Ah, bagi lagi insya-Allah. Bagi tuan-tuan. Allah Allah. Tulis nama, tulis nama insya-Allah. Tulis nama, tulis nama. Hafizuddin, pakar yang kat sini. Ini, tutup lagi. Ini, tutup lagi.